Program sejati madani yang diwujudkan oleh kerajaan ialah untuk membangun ekonomi di peringkat kampung ataupun taman, diwujudkan peluang-peluang perniagaan, memberikan satu impak kepada ekonomi di kawasan masing-masing lah. Pelbagai boleh diwujudkan. Contohnya seperti di komuniti madani Taman Sri Aman, di sini ada peluang-peluang perniagaan peruncitan dan juga jualan kecil-kecilan, dan ada juga pelancongan, homestay dan pertanian. Banyaklah peluang yang diwujudkan melalui program sejati ini. Golongan yang ada daripada anak muda, remaja dan juga peringkat yang berpencin. Syarat permohonan ini adalah ada penduduk di peringkat kampung ataupun taman layaklah untuk memohon dalam program sejati madani. Bagi saya, program sejati madani ini begitu bermakna lah. Kerana daripada program itu boleh mewujudkan kesedaran di kalangan anak muda untuk menaikkan ekonomi masing-masing. Kerajaan telah mengambil berat tentang hal-hal penduduk yang mungkin kurang berpendapatan. Jadi mereka ambil kesedaran itu, mereka dapat ambil peluang.